Assalamualaikum. Hi. Welcome to my channel again. She hungry. Continue. Dah masak. Mari. Selamat pagi semua. Okay.
Cara jamnya pelik sebab kat hidung. Ya, dah boleh clean chestnut. Story. Thank you.
Matching complete. Satu lagi model.
Stitching complete. I'm going to blush you. I'm going to blush you. Ini baju yang lepa yang hard design, hard design ni pakai kain untuk Jiha. Tu beli krim hadiah krim kasut warna. Nak gacha tengok dapat apa ni. Oh, ada orang bagi aku. Oh, dapat. Thank you it Amazon daripada Himi. Baju yang tadi aku bagi. Okay, sampai di sini sahaja Jiha punya recording video. Bye bye. Thank you for watching. Have a nice day.